Bersempena Bangkok Motor Show yang ke-46, BYD telah melancarkan satu lagi model baru yang berada di bawah BYD Atto 3. Okey, nama dia BYD Atto 2. So, korang bayangkan saiznya lebih kurang saiz uh, Honda Charvy lah, lebih kurang plus minus begitu macam tu kan. Jadi, sebelum kita review kereta ni secara mendalam kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika boleh tekan like, boleh tekan subscribe, boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia. Dan jangan lupa untuk follow kami dekat Netflix dan juga WhatsApp serta Telegram Mekanika Malaysia. Uh, dekat pasaran China, kereta ni dikenali sebagai BYD Yuan Up telah dilancarkan pada bulan 2 tahun 2024. Sebenarnya so, kereta ni dah sampai setahun lah. So, bila dah sampai setahun, baru sampai dekat Thailand. So, mungkin sampai dekat Malaysia pun tahun ini jugalah. So, bila kita sebut berkenaan dengan saiz, okay, dia punya panjang lebih kurang 4270mm manakala dia punya lebar dia 1770mm lah serta wheelbase dia okay. sebab dia menggunakan platform e-platform 3.0 bateri semua dekat bawah so wheelbase dia cukup cantik lah antara tayar depan ke tayar belakang lebih kurang 2700mm Ah, memang cukup cantik dia punya saiz ni untuk sebuah SUV bersaiz compact B-segment macam ni muka depan BYD Alto tu ni memang special lah antara BYD Dolphin BYD Alto 2 BYD, sorry BYD Alto 3 serta produk-produk BYD lain kecuali BYD C lain tu nampak cantik sikit lah so, sebab apa saya kata sama atas ni memang dia tutup terus dia pakai flat panel bawah ni pun flat panel kecuali dekat bahagian bawah ni dia memang nampak lebih cunah lah ha, kata untuk perongga ambilan udara untuk cooling sistem bateri dia ni dia ada nampak ada seni sikit lah berbanding dengan produk-produk yang lain ha, dia macam ada buat style ala-ala diffuser sikit tapi sebenarnya dia memang untuk masuk di bahagian dalam lah dan even dia punya tepi ni Dia ada perongga angin Saya rasa perongga angin dekat kiri dan kanan ni Lebih kepada untuk mengurangkan geseran udara Dan meningkatkan kecekapan bateri Bagi memanjangkan jarak perjalanan Kena ingat sebab bateri dia kecil Okey, kalau kita tengok desain dekat bahagian belakang ni Memang lampu dia tu sekali imbas nampak macam Lampu ala-ala Mercedes-Benz model lah Even dia punya quarter panel ni Dekat sini, dekat sini, dekat sini pun nampak ala-ala macam sebuah GLB ha, nampak lah tapi tak adalah kata t 100%. serta kalau kita buka dia punya uh, pintu kargo belakang dia tak ada power tailgate untuk kereta ni manual gate je so kita ada lebih kurang 400 liter ruang kargo dan bila kita lipat dia punya seat dekat bahagian belakang ni kita dapat lebih kurang 1340 liter ruang kargo kat bawah ni still ada ruang untuk kita letak kita punya tool lah cuma tak ada ruang untuk tayar spare Okay, untuk BYD Auto Tour, memang dia memang pacuan roda depan je. Kecuali dia ada beberapa varian lah. Ada bateri yang 30kW punya bateri. Tapi yang ni 45kW. Dan yang ini juga dia untuk varian export. untuk hantar ke luar negara, dia akan hantar dengan varian motor yang paling berkuasa iaitu 174 horsepower dan 290 Nm top Saya tak sempat nak study berapa dia punya kosong ke 100 dan juga berapa top speed dia tapi saya rasa lebih kurang dengan power macam ni lebih kurang bawah 10 saat lebih kurang 7 atau 8 saat dan juga top speed dia mungkin takkan lebih 180 km sejam Okey, seperti biasa kalau produk BYD Auto ni, sorry mana-mana produk BYD akan menggunakan bateri blade uh, bateri LFP lah. So untuk Auto tu ni bateri dia kecil sikit sekitar 45 kW. So 45 kW untuk kereta ni dia punya jarak perjalanan adalah lebih kurang 312 km plus minus macam itulah. dan untuk dia punya charging system dia ada 11 kW untuk AC serta dia punya DCFC 65 kW untuk DCFC 10% kepada 80% dalam masa 37 minit. Ah ha, yang ini saya sangat bersyukur sebab meter dekat depan ni untuk driver ni kita dapat 8.8 lagi besar berbanding dengan BYD Atto 3 dan juga BYD Dolphin. Manakala dekat sini ni pula yang control the whole system untuk kereta ni kita dapat lebih kurang 12.8 inci. Uh, okay, okey, jom cuba tengok dekat pintu ni. Okay Dia dekat pintu ni juga nampak lebih moden, nampak lebih senonoh kalau kita compare dengan BYD Atto 3. Dia tak ada gitar-gitar tali string semua. Dia nampak lebih moden sebab apa? Dia letak uh, ada bentuk-bentuk macam ni, ada material selection dan gabungan material contohnya plastik dan juga dia letak macam uh, ledrek warna putih serta ledrek warna hitam sorry ini soft touch ledrek warna hitam dan juga dekat sini dia pakai aluminium brush warna silver lah dan dekat sini juga uh, dekat bahagian tengah ni kan uh, dia punya gear knob pun nampak lebih cantik nampak lebih moden uh, kalau kita compare dengan BYD Dolphin lah memang saya cukup tak suka memang pula-pula segi macam tu memang nampak tak serius dan then butang-butang fizikal -butang macam butang volume, butang aircon, butang mode, uh, regenerative braking, butang driving mode semua ada dekat sini. So benda-benda tu semua penting sebab kita tak perlu nak cari learning curve yang baru setiap kali kita nak tukar kereta ni. Setiap kali tukar kita tukar kereta baru nak kena belajar, nak cari benda-benda sebab dia punya butang fizikal dah tak ada, kita kena ingat macam mana nak step, nak tukar gear lah apalah semua tu mengarut semua. Okay, dekat bahagian belakang ni dia lebih simple lah. So, dia tak ada aircon vent, Memang tak ada langsung. Uh, dia hanya ada soket A dan juga soket type C lah dan dia punya seat ni kalau kita duduk memang nampak selesa dan memang selesa sedap lah kalau kita duduk dia punya sudut penyandar tu bagus dekat China harga yang ditawarkan adalah lebih kurang RM59,000 serta RM75,000 ha, uh, tapi harga tu takkan dapat lah dekat Malaysia dekat Malaysia kita mungkin akan dapat sekitar harga RM110,000 ataupun sehingga RM130,000. So kalau kau orang dengar harga macam tu kau orang beli tak BYD atau ni Sorry, BYD atau True ni. Ke kau orang nak beli kereta lain? Ha. Nanti kau orang komen dekat bahagian bawah.